Tona ngono ya terus cina ngundang ngono ngono cuma ngono. Tolong ngendi ngundang ngono. Tona bu, bos bos ngamter bu. Tahu lah kau bikin kerja. Bu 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 bu. Hah? Kerja itu. Bu. Kerja. Kerja. Tuh ya bu, siapa susu kita? Lantai orang kau bu. Kerja tiga. Lalu orang kasih nira orang tiga orang kerja pakai mati. Usul. Kang ngundi. Rubuh itu mimpi nak kang ngundi. Warai, warai, warai. Kau ke rumah abu itu lami ceng. Kosobos itu lami kantor abu. Yang tanah abu ya kacih sampai betul lah kongkong. Dan tulang unangan itu yang kena yu. Lah bisa rambu. Ucingnya, gak kita tahu lah kosobos itu. Buh, tak pula kau pernah tikuan. Asin berkah, kau ini rambu itu mimpi. Kau boleh tahu Hongkong. Alin lah kucing, salin boleh kena judo, boleh dimicapuan. Kira-kira mata gelap, kiru. Tunggu nafah itu. Muri kau nak boleh lihat, muri kau ni mahu kosong nak tunggu. Kita dah langgur sahaja sampulan pulan nanti pun ni upaya. Nanti tunggu kau rayan bangku itu. Sahaja nak tunggu nak bantu keratin tu apa kira? Turun mula muka nak teman terlihat main damir. Turun tu kau, nanti tak apa teman kaya. Tunggu kau, warai nanti warai yang itu. Tunggu lama tanya muka tu warai itu. Tunggu teman info bayar dulu. Kau tu warai ni boleh. Anda nabi semua. Yang mana jok mai bici, pada mana mintu nana jok mai Amerika. Kokut mai Amerika.